Insiden kekecohan kuil, penawaran baru minggu hadapan. Pelantikan Rafizi, hak istimewa Presiden. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tiada tangkapan semula dilakukan berhubung kes kematian anggota bomba Allahyarham Muhammad Adib Muhammad Kasim setakat ini. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata siasatan kes tersebut diteruskan dan pihaknya menunggu arahan selanjutnya setelah menyerahkan kertas siasatan kes itu kepada Pejabat Timbalan Pendakwa Raya Isnin lalu. Tegas Tan Sri Muhammad Fuzi, kes masih disiasat menurut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Cakap ni kita belum ada tangkapan semula, berhubung empat orang yang ditangkap. Jadi macam-macam spekulasi, tuduhan yang dibuat tu, saya rasa benda tu amat tidak tepat sama sekali. Kita jangan cuba memburukkan keadaan lah. Saya amat berharap orang ramai bersabar dan kita akan sedaya upaya meneruskan proses siasatan ini secepat mungkin. Sebelum ini, empat lelaki yang dipercayai terbabit dalam insiden memukul Allahyarham Muhammad Adib di Kuil Sri Maha Mariaman, Subang Jaya, dibebaskan. Kes tersebut sebelum ini disiasat menurut Seksyen 307 kerana cubaan membunuh, diklasifikasikan semula kepada Seksyen 302 berikutan kematian Muhammad Adib pada 17 Disember lalu. Tan Sri Muhammad Fuzi ditemui selepas menghadiri majlis perkahwinan secara beramai-ramai 20 pasangan polis diraja Malaysia dari seluruh negara di pusat latihan polis Pulapol. Tan Sri Muhammad Fuzi turut memaklumkan penawaran baru akan dilakukan pada minggu hadapan berhubung insiden kekecohan di Kuil Sri Maha Mariaman. Setakat ini, 108 orang telah ditahan berhubung kes tersebut. Sementara itu, 10 daripada 66 individu yang dicari polis telah tampil memberi keterangan. Daripada jumlah 108 ini, kita dah charge 26 orang. I think we are going to charge some more. Maybe next week mungkin. Ini bergantung kepada apa ni arahan dan keputusan yang dibuat oleh pihak DPP berhubung sama ada kita nak charge selanjutnya ataupun sebaliknya. Mengenai spekulasi terdapat bahawa laporan bedah siasat yang menyatakan Muhammad Adib dilanggar objek besar, Tan Sri Muhammad Fuzi enggan mengulas lanjut kerana belum memperoleh sebarang kenyataan hitam putih. Ibu bapa Allahyarham Muhammad Adib ditawarkan untuk menunaikan ibadah haji pada tahun hadapan. Tawaran dibuat tabung haji TH berdasarkan kaedah tawaran terpilih yang berhak dibuat TH mengikut peruntukan yang ada. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa berkata, ia sebagai suatu penghargaan ke atas pengorbanan besar anggota bomba itu kepada negara. Yang mampu kami buat ialah menawarkan kepada kedua ibu bapa Adib untuk melakukan ibadat haji tahun 2019. Kami telah cek dalam senarai, ibu bapa Adib memang ada berdaftar dengan tabung haji. Kalau mengikut jadual asalnya, so tentulah masa menunggu tu panjang. Tapi ada klos yang tabung haji boleh untuk satu, orang kata, penghargaan, satu benda yang mereka rasa perlu diberi, maka mereka berhak berbuat demikian. Beliau menziarahi ibu bapa Allahyarham Muhammad Adib di rumah mereka di Kampung Tebengau, Kuala Kedah. Yang apa nama yang daftar haji ni tu tunggu-tunggu. Ya. Bagi saya tu alhamdulillah. Kali terakhir Sabah menjadi lokasi Majlis Rumah Terbuka Malaysia MRTM Christmas ialah pada tahun 2009 dan tahun ini Padang Merdeka sekali lagi menjadi tumpuan orang ramai memeriahkan MRTM Christmas 2018. Ya, langsung dari Padang Merdeka, Kota Kinabalu, kita bersama Redwin Robin. Silakan Redwin.
Edwin. Terima kasih Wan Lukman dan juga Norman Zalinah dari Studio 3 Angkasa Puri. Kita terbang seketika ke Padang Merdeka, Kota Kinabalu untuk kami bawakan perincian sambutan ataupun Majlis Rumah Terbuka Malaysia MRTM Christmas 2018. Baik, pada waktu ini saya cukup berdoa dan juga sungguh berbesar hati kerana dapat bersama-sama dengan antara orang kuat dalam penganjuran MRTM Christmas 2018, iaitu Yang Berhormat Datuk Muhammadin bin Ketapi, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Baik, terima kasih Datuk bersama kami di Nasional 8 pada waktu ini, Datuk. Ya, sama-sama. Terima kasih. Baik, Datuk, kita ingin melihatlah, kalau kita lihat ataupun kita imbas seketika kali terakhir pada tahun 2009 penganjurannya di Kota Kinabalu ini, dan ini merupakan penganjuran julung kali di bawah Pakatan Harapan, dan tentunya kemeriahannya amat kita nanti-nantikan juga semasa secara langsung seketika nanti. Mungkin Datuk boleh kongsikan sedikitlah perjalanan atau cara ataupun Majlis Rumah Terbuka Malaysia MRTM Christmas 2018 untuk malam ini, Datuk. Ya. Kalau kita ingat yang kali terakhir Majlis Rumah Terbuka Malaysia Christmas telah diadakan pada tahun 2009. Sekarang sudah 2018, sudah lebih kurang hampir 9 tahun. Sambutan pada malam ini saya lihat memang ramai orang yang datang. Kita menganggarkan lebih awal tadi sekitar 15 sampai 20 ribu orang. Tetapi apa yang saya lihat pada malam ini, memang sudah lebih daripada 20 ribu orang. Ini mungkin 30 ribu lebih pun ada. So, sambutan yang meriah sekali. Dan ini oleh kerana ini adalah satu event yang berjadual. Baru-baru ini telah diadakan rumah terbuka di Pabali, di Klang, dan memandangkan sebegitu lama di Sabah ini kita tidak ada majlis rumah terbuka. Jadi kita membawa Christmas pula kali ini ke negeri Sabah. Ya, betul. Kalau kita lihat saja Datuk, kemeriahannya penuh kawasan Padang ini dengan orang awam untuk ataupun mereka warga Kota Kinabalu untuk melihat sendiri perinciannya ataupun Majlis Rumah Terbuka Malaysia MRTM Christmas bagi tahun 2018. Baik. Mungkin kesempatan ini juga Datuk, kita ingin bertanya kepada Datuk sendiri sebagai ataupun merangkap Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Hala Tuju Pelancongan Negeri Sabah itu sendiri, Datuk. Mungkin untuk tahun hadapan ataupun terus ke arah Tahun Melawat Malaysia 2020, bagaimana ya, Datuk? Ya. Yang sebetulnya kita semua tahu, Malaysia ini pada amnya amat kaya dengan kepelbagaian budaya, flora dan fauna yang unik, keindahan alam semula jadi yang menakjubkan dan masih terpelihara juga, dan juga keinakan makanan tradisi masyarakat tempatan. Betul, ya. Di Sabah ini kita tahu sasaran kita pada tahun 2019, iaitu di Malaysia ini, adalah untuk mencapai jumlah ketibaan pelancong antara seramai 28 orang dengan menjana pendapatan sebanyak ringgit Malaysia 92 bilion lebih. Ya, itu kalau Datuk kongsikan. Ya. Kalau Datuk kongsikan tadi jumlah ataupun bilangan nombor itu sendiri, boleh kita bayangkan bahawa jumlah pelancongan di negeri Sabah ini semakin bertambah sampai tahun. Baik Datuk, terima kasih untuk kesempatan Datuk bersama kami, dan ya, Datuk juga bersama-sama kita dengan untuk acara Majlis Rumah Terbuka MRTM Christmas 2018, dan jangan lupa untuk saksikan secara langsung 8.30 minit malam di TV1 yang bawakan untuk anda pelbagai acara yang telah pun disusun atur, dan juga sama-sama kita saksikan MRTM Christmas 2018. Baik, kita kembali bersama dengan Wan Lukman dan juga Norma Zalina di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Redwin langsung dari Kota Kinabalu, Sabah.
Kerajaan menyasarkan 10,000 lay counselor dapat dilahirkan tahun hadapan bagi membendung masalah mental yang semakin membimbangkan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, ketika ini seramai 5,500 individu berjaya dilatih sebagai lay counselor menerusi program yang berkonsepkan sukarelawan sepanjang 2018. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat turut memaklumkan sesiapa yang berminat menjadi lay counselor perlu menjalani ujian saringan dan wajib menyertai kursus khas bagi menentukan kelayakan calon. Memang kita, saya dah bincang dengan pegawai, dia kata kita akan target untuk double. The many counselors kan, ni ada lay counselors, kita nakkan senang sikit siapa-siapa yang bermasalah. Terutamanya sublimal, ya, kita tak nampak macam dia overt sakit ke, sakit mental ke apa, tapi dia ada tekanan jiwa. Kalau kita ada lay counselors ni, mana-mana kita boleh dapat macam kawan-kawan lah, ya, yang pergi ke khusus. Dia mesti ada saringan juga, ujian untuk menjadi lay counselor ni, dia kena setiri lah, kena dia tak ada lah masalah kan. Beliau ditemui media selepas merasmikan Karnival Aspek Wanita Pandan dan program Back to School di Kampung Pandan. Program Lay Counselor yang bermula sejak 2015 merupakan kerjasama antara Lembaga Counselor Malaysia dan Jabatan Pembangunan Wanita yang berperanan memberikan nasihat serta bimbingan kepada ahli komuniti yang memerlukan. Pada majlis sama, Timbalan Perdana Menteri turut mengumumkan sehingga November 2018, ramai 26,601 wanita telah menerima manfaat daripada program wanita anti jenayah Wajah. Pelantikan bekas anggota Parlimen Pandan Rafizi Ramli sebagai Net Presiden PKR merupakan hak istimewa Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memilih. Pengerusi Majlis Penasihat PKR Datuk Seri Dr. Wan Azizah berkata Rafizi juga menerima banyak undi pada proses pemilihan PKR 2018 baru-baru ini. That is the prerogative of the president to choose. Sesiapa dan Rafizi juga masa dalam pertandingan mendapat undi banyak juga. Thank you. Selain Rafizi, anggota Parlimen Tanjung Malim, Chang Lih Kang dan anggota Parlimen Saratok, Ali Biju turut diumumkan sebagai Net Presiden PKR. Pengumuman itu dibuat semalam oleh Datuk Seri Anwar dalam satu kenyataan selepas mesyuarat Majlis Pimpinan Pusat PKR. Identiti Bersatu perlu diubah bagi memastikan ia tidak dikaitkan dengan UMNO. Jelas Ketua Armada Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, Armada fokus membela kebajikan Melayu selain melahirkan pemimpin yang amanah serta berintegriti. The new identity of Bersatu which we like to bring forward, di mana kita tak boleh mirip UMNO. Seperti saya tekankan tadi, fokus adalah untuk membela orang Melayu, khususnya mereka yang tidak berkemampuan datang daripada golongan B40. Pada masa yang sama adalah untuk memastikan bahawa bila orang lihat Bersatu, mereka lihat pemimpin Melayu yang beramanah dan berintegriti, sanggup ambil risiko. Tambah beliau lagi, pemimpin Bersatu juga perlu jelas dalam perjuangan parti. Anak muda berkelayakan serta berkebolehan dalam aspek kepimpinan perlu diberi tempat dalam memperkasa Kerajaan Pakatan Harapan. Syed Saddiq turut memberitahu negara mempunyai ramai anak muda yang boleh menyumbang tenaga dalam pembangunan negara kerana mereka mempunyai idea-idea bernas dan baharu. Yang berkelayakan dan berkebolehan by merit sepatutnya diberikan tempat dalam menggerakkan Malaysia yang baharu ini. Perkara ini harus diusulkan dan diangkat. Iaitu kita nak pastikan bahawa agenda Malaysia baharu ini dipacu oleh banyak anak muda. Pada masa sama, golongan muda perlu diberi peluang dalam sektor-sektor lain selaras memastikan pembangunan yang seimbang. Syed Saddiq bercakap dalam sidang media selepas sesi penggulungan Perhimpunan Agung Tahunan Armada Nasional 2018 di Putrajaya. Di hadapan hampir 1,500 perwakilan, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad merangkap Pengerusi Bersatu dijadual menyampaikan ucapan dasarnya pada Perhimpunan Agung Tahunan kali kedua parti itu. Ia merupakan perhimpunan pertama Bersatu selepas penubuhan Kerajaan Pakatan Harapan susulan kemenangan pada pilihan raya umum ke-14 9 Mei lalu. Pastinya ucapan tersebut dinantikan bukan sahaja perwakilan dan ahli-ahli parti, malah seluruh rakyat Malaysia. Laporannya berlangsung bersama Andy Reza Rohadian di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC.
Andy, silakan. Loman Mazalina, satu dasar agenda Bumi Putra Baharu bagi memajukan orang-orang Melayu dan Bumi Putra secara menyeluruh akan diperjuangkan parti berusia 2 tahun itu. Namun, ia memerlukan komitmen serius dan berterusan daripada pejuang-pejuang muda bagi memastikan matlamat sebenar parti tersebut tercapai. Justeru, Tun Dr. Mahathir Mohamad menyeru agar kesemua ahli-ahli bersatu daripada kalangan generasi baharu melakukan perubahan segera dan tidak mengharapkan generasi terdahulu semata-mata. Tun Dr. Mahathir Mohamad memberi peringatan itu ketika berucap dalam sesi taklimat khas bersama perwakilan sayap Armada hari ini. Berikut intipatinya. Bahawa pimpinan Armada Parti Pribumi akan menunjuk bahawa kita mampu menukar diri kita daripada personaliti yang tak berkebolehan kepada personaliti yang boleh percaya. Inilah harapan kami yang tua ini. Masa dah tak banyak. Mungkinkah dapat saya lihat perubahan yang diperlukan ini. Insya Allah. Baik, Tun Dr. Mahathir turut menegaskan dunia moden adalah dunia perlembaan yang malas akan ketinggalan, cuma yang berusaha akan berjaya. Beliau menyatakan kebimbangan terhadap situasi semasa orang Melayu dan Bumiputera yang masih ketinggalan dalam pelbagai bidang, khususnya ekonomi. Baik, saudara, bila-bila masa dari sekarang, Tun Dr. Mahathir Mohamad akan menyampaikan ucapan dasar pengerusi selepas merasmikan Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu kali kedua. Kita saksikan apakah harapan daripada amanat yang bakal disampaikan bersama rakan setugas Mohan Chin Asami di pusat media PICC. Baik, Andy, seperti yang dinyatakan oleh Andy, hari ini masuk hari yang kedua Perhimpunan Agung Bersatu. Dan untuk pengetahuan anda, sejak pagi tadi telah pun bermula Perhimpunan Agung bagi Armada dan juga Perhimpunan Agung juga bagi Sri Kandi yang telah pun berlangsung dan telah pun dibuat penggulungan oleh Ketua Armada dan juga Ketua Sri Kandi sebentar tadi. Dan untuk pengetahuan anda, sekitar jam 8.30 minit malam nanti, pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad akan membuat ucapan dasar untuk hari ini. Dan untuk mendapatkan maklumat yang jelas, saya ketika ini bersama dengan Tuan Muhammad Muzaimi Ismail, iaitu Exco Armada Nasional. Terima kasih Tuan kerana sudi bersama kami pada ini. Mungkin Tuan boleh menjelaskan tentang apakah intipati yang mungkin akan menjadi persoalan utama dalam dasar ucapan itu Dr. Mahathir Mohamad selaku pengerusi Bersatu. Baik, bagi kami dari sayap pemuda, kami mengharapkan untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, Tun Dr. Mahathir Mohamad, untuk menegaskan tentang berkenaan dengan kaedah pemilihan parti yang akan berlangsung pada tahun hadapan, di mana kita mengharapkan undi satu power keadilan, satu undi, di mana kita amat-amat mengharapkan bahawa usul tersebut dibawa naik ke peringkat tertinggi, kemudian dibahaskan dan kemudian mendapat kelulusan untuk pelaksanaan pada pemilihan yang pemilihan parti akan datang. Baik Tuan, mungkin kita beralih kepada isu lain, iaitu di mana Ketua Armada Nasional telah membangkitkan isu jangan mempersamakan Bersatu dengan UMNO. Kononnya Bersatu adalah UMNO 2.0, UMNO 3.0. Mungkin Tuan boleh komen mengenai hal ini. Baik, dalam usul yang tadi kita bahaskan, di mana kita menegaskan bahawa kita mengusulkan supaya ada jawatan kuasa khas, di mana di dalam jawatan kuasa tersebut diwakili juga oleh daripada sayap Sri Kandi, sayap Armada, di mana di dalam jawatan kuasa tersebut kita betul-betul nak melihat bagaimana lembaga disiplin tersebut boleh berfungsi dengan baik, di mana mengambil segala maklumat-maklumat, laporan-laporan daripada yang melibatkan perkara-perkara disiplin sebagai contohnya. Jadi kita
juga betul-betul fokus mahukan bahawa parti ini, walaupun kita tahu ada pemimpin-pemimpin UMNO yang masuk ke dalam Bersatu, di mana kita berharapkan bahawa jawatankuasa ini memainkan peranan yang penting dalam untuk filter dengan izin, di mana untuk betul-betul lihat kualiti yang sebenar pemimpin UMNO ataupun mana-mana parti politik yang lain yang masuk ke dalam Bersatu. Baik, terima kasih tuan. Begitulah tadi harapan ataupun intipati yang telah disuarakan oleh Wakil Exco Armada Nasional. Kita kembali bersama Andy. Silakan Andy. Baik saudara, antara yang dijadual berlangsung esok adalah upacara menaikkan bendera parti dan juga perbarisan daripada perwakilan Sayap Sri Kandi dan juga Armada. Juga turut berlangsung perbahasan usul ucapan dasar pengerusi diikuti ucapan penangguhan oleh Pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Baik, sekian dahulu perkembangan terkini dari Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya bersama dengan Majlis Ucapan Dasar Pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Perkembangannya akan kami bawakan kepada anda dari masa ke masa. Berita lain kita bersama dengan Lokman dan Mazalina di Angkasa Puri. Silakan. Bintang muda negara Muhammad Akhyar Abdul Rashid akhirnya menyertai pasukan Johor Darul Takzim JDT. Pengarah sukan Kelab Bola Sepak JDT Martin Press menerusi catatan terbaru Facebook pasukan itu, Johor Southern Tigers mengesahkan bahawa skuad Harimau Selatan telah mengikat kontrak selama 4 tahun dengan pemain itu. Menurutnya, JDT juga telah menambah klausa pelepasan perpindahan bernilai RM12 juta ke atas kontrak Akhyar. Sebanyak RM75,000 perlu dibayar kepada bekas kelab pemain tersebut dan sebagai tanda hormat kepada pasukan Kedah yang telah membangunkan bakat Akhyar. JDT akan membayar Kedah RM100,000. JDT memuat naik sebuah klip video berdurasi 34 saat sambil mengucapkan selamat datang kepada penyerang terbaik kebangsaan itu. Kedah sebelum ini dilaporkan masih enggan melepaskan Akhyar dan mahu mengheret kes ke Mahkamah Timbang Tara Sukan CAS. Akhyar juga diminta melapor diri bersama skuad Lang Merah memandangkan kontraknya hanya akan tamat November tahun depan. Sekalipun belum memuktamadkan pengganti jurulatih Yusri Cik Lah, Persatuan Bola Sepak Kelantan KAFA yakin ia tidak akan mengundang kesan sampingan terhadap The Red Warriors TRW dalam mengharungi saingan Liga Perdana 2019. Menurut Presiden KAFA, Bibi Ramjani Ilyas Khan, walaupun tiada sebarang pelantikan untuk jawatan itu dibuat ketika ini, persiapan pramusim pasukan TRW tetap berjalan mengikut perancangan. Bibi Ramjani berkata ketika ini tugas mengendalikan pasukan dipangku oleh pengarah teknikal Jock Peter Steenbanner dan penolong jurulatih Kamarudin Muhammad. Bagi saya tidak menjadi masalah yang besar tentang jurulatih yang mana diambil oleh sekarang ini oleh teknikal director. Hanya untuk pelantikan tu saya terpaksa berhati-hati memandangkan kita dah ada pengalaman sebelum ni. Jadi saya rasa tidak salah apa yang kita ada sekarang ni, kita cuba tengok dengan friendly match 5 hari bulan ni bersama Terengganu dan kita boleh tengok macam mana perkembangan pasukan kita. Mengulas lanjut, beliau tidak mahu mengulangi kesilapan dengan membuat keputusan terburu-buru seperti mana pelantikan Satit Benso dari Thailand dan Farj Ibrahim dari Syria sebelum ini yang dilihat kurang memberi impak kepada pasukan. Kurang lengkap imbasan 2018 jika kami tidak kongsikan sukan paling popular diikuti rakyat Malaysia iaitu bola sepak. Ya, apakah pasukan tempatan paling menonjol musim ini dan bagaimanakah pencapaian pasukan kebangsaan? Kita ikuti rangkuman disediakan Fazli Ibrahim. Terlebih dahulu, fokus kita tertumpu kepada juara Piala Sumbangsih, Piala FA, Piala Malaysia dan tumpuan juara Liga Super. Secara lazimnya, aksi pembuka tirai Liga Malaysia akan dimulakan dengan Piala Sumbangsih dan ia dijulang JDT menewaskan Kedah 2-1. Seterusnya, Piala FA Pahang dinobatkan selaku juara dengan menjinakkan Selangor 2-0 pentas akhir. Sejak bergelar jurulatih Mehmet Durakovic terus cemerlang dalam kempen Piala Malaysia, telah berjaya melengkapkan misi 33 The Red Giants. Kali ini pengendali kelahiran Yugoslavia itu membawa Perak muncul juara
dengan menjinakkan Terengganu menerusi aksi penentuan sepakan penalti 4-1 setelah terikat 3 sama sehingga masa tambahan aksi akhir. Gegasi Selatan JDT terus gah diangkat juara Liga Super buat kali kelima berturut-turut. Ia pastinya momentum terbaik buat Harimau Selatan akan membawa cabaran negara pada kejohanan Liga Juara-Juara Asia tahun depan. Pemain paling bernilai musim ini pada Majlis Anugerah Bola Sepak Kebangsaan menjadi milik penyerang JDT, Safawi Rashid. Berikutnya, pencapaian bola sepak negara di pentas antarabangsa. Paling diingati tentunya, skuad bawah 23 tahun kebangsaan mendapat sentuhan majis Dato' Ong Kim Swee mencipta kejutan memacu kemarahan Harimau Muda sehingga suku akhir kejohanan AFC di China awal tahun ini. Setelah berjaya memberikan cabaran peringkat kumpulan C termasuk menumbangkan Arab Saudi 1-0, Harimau Muda terpaksa akur tunduk kepada Korea Selatan 2-1 pentas suku akhir. Tidak ketinggalan, pasukan bawah 19 tahun Boyan Hodak juara kejohanan AFF di Indonesia menewaskan Myanmar 4-3. Sekaligus menamatkan penantian selama 16 tahun sejak kejohanan itu diperkenalkan pada tahun 2002. Menutup tirai 2018, Harimau Melaya naib juara Piala AFF Suzuki baru-baru ini. Mempamerkan semangat juang yang tinggi, anak-anak buah Tan Cheng Ho tetap harus diberikan pujian walaupun tewas kepada Vietnam Aggregate 2-3 di final. Bailan Nasional 8 edisi 29 Disember berakhir di sini kerana memberi laluan kepada secara langsung Majlis Rumah Terbuka Malaysia Christmas dari Padang Merdeka, Kota Kinabalu, Sabah. Ya, layari Facebook Berita RTM untuk pelbagai perkembangan terbaru, berita tempatan dan juga antarabangsa. Teruskan bersama dengan RTM. Itu, assalamualaikum dan salam sejahtera.